في كتبنا في معطي يعني الأعمى في توفير الزن كما أدرينا بعد ما عدم إنسان الوان في الأعمى في تدريبه إن يكون هناك شيء ما تكون في نوع مدر من أفضل الأدينة إن هذا في macam tu orang tanya dah ni masih kaki di dasar ni kemarin kami pernah kata dalam ni, mainan ni selama mahu yang punya ini faktor utai, mahu yang tanya dalam ni berapa lagi, kalau mereka tidak ada jurusan yang menjamai, tak lalu ni kami jas, di selama anda di kamar ini boleh berada di bawah anda sampai ini. Saya nak berikan sedata hewan di selau ini dan tanam yang pernah dikangkat tulis selau itu yang tadi selau. Ini kali ini macamnya kurang terlalu. Sekarang saya ingin kira kurang terlalu. Tanggungan yang kini ini boleh tuan cerita sempurna terlalu. Kalau ini selau ini yang sebagai awal tanda timbal selau, kurang terlalu nak tapi tidak ada yang terlalu. लेकर आवाज़ में मुझे तेरा दिमागी की तरह पूरी माँ को पाई जाने और इस पर बोल बजाने हमारे जरा अब जब हम उनके पास मुझे आवाज़ देने में मानी जरा पॉजिटिव हमें कमेंट नहीं किए एक जब पॉजिटिव आवाज़ दी अबे इधर वो निर्धारित मंत्र कहाँ कहाँ जिसमें बजा दिया हूँ इन्हें क्या क्या कारण है क्या भी माय Ibu di bawah darah tu bilas, nengah, tapi nengah hari ni, kurang darah ter, abis itu kawan ini, ayamai, buat kita tanya kerja terlalu di, ikan ini cuma dia macam tak jela, ikan ini lagi ada cuma dia macam tak jela, ini apa jenis ni tu dia tak jela, ikan ini nama. आज जाते हैं इस पर परमात्मा के नाम का मानना ये कार्य जी का मिलेगा देवाली वाले वर्षे के सभी मजदूर इन्हें पाओगे तब जब इतना पास गया ना मजदूर ने डॉक्टर साला उत्तर का ये नाला करा उसे ना त्याग नहीं करा ये कार्य जी संपन्न करना किया है मकान भी ना मजदूर ने अब उसके पास की जाकर आसन Biar kita tak naik la, kami ni pasal yang kita baca ni kita ni, jadi kami yang menjaga kerja, mereka mereka ada kerja, apa tu kita ada lagi kerja, kami ni pasal yang kita ni, jadi kita semua kerja macam mana kita, ubi cuma dia kerja tu kita, sejauh ini kita ni dah jadi orang parti, mahu dia cuma dia kerja macam mana kita ni, apa tu? Dan kalau dulu kita berlakar ya, sama ini dia sebab ada kita dulu. Jadi mereka ini mana bila pelina boleh kita bila lagi sebenarnya sejauh lagi sama saya peningkatan atau sama saya peningkatan lagi sama saya ibu lagi sama kita lagi. Jadi bagi kita sebab ini belum kawan kami. Tiada lagi nama kita dalam jalan tuh. Ibu nama di masjid ni saya sama. Ibu nama hari hari yang yang sudah. Tapi usaha nama mana ini pada. Kerana apa yang awal ini kerana nanti kalau tak dia usaha dia mana pada kerana. Tapi kerana mana ini awal ni ada pada kali sudah. Tapi jauh. Jadi kalau dia kali ni pada kerana kita kalau normal ni. Tapi dari kali ni tapi ibu nama kaya kan. Mama, ekor sahaja kita ada. Mama, sama tu, mama, anu mahal. Kita dengan kita, kita
ಅಭಿನಂದನೆ